tsunami dibenarkan dalam politik. Ada satu orang, satu lagi. Dia daripada Penang. Yang lain tu dekat-dekat ya. Daripada balik dalam tempat dekat-dekat yang dia kalau dia, dia daripada ke Penang. Dia tak susah tak kisah dia tahu. Maknanya dia parent dia datang ambil dia. Boleh tak kok? Air flight boleh? Okay. Yes. Dengan muka yang baik.